Polis akan memanggil penganjur majlis pernikahan selebriti popular Nilofa dalam masa terdekat bagi membantu siasatan berhubung pematuhan prosedur operasi standard SOP. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah berkata, pihaknya telah membuka kertas siasatan mengikut Seksyen 21A Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Katanya, siasatan mendapati majlis itu gagal mematuhi SOP ditetapkan dan tiada penjarakan fizikal. Kita sedang siasat dan akan memanggil penganjur tidak lama lagi, katanya dalam kenyataan hari ini. Sejak semalam, warganet mempersoalkan Majlis Perkahwinan Nilofa 32 tahun, pelakon dan pendakwa bebas, Muhammad Haris Muhammad Ismail atau Puris 26 tahun yang tidak mengikut SOP. Dakwa warganet tiada penjarakan fizikal di majlis yang berlangsung di sebuah hotel di ibu negara itu.